Yani mi mas naik tu. Wah, bimbing yang tak pernah main ni, sangkut-sangkut kesian main. Kau susah aku tak? Hari? Hmm, tak. Tak. Dia boleh pelik yang sangkut kesian main. Bang. Maybe. Nah, bana. Lari mah? Belah bodoh! Lari mah? Babi kau blok. Kanan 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 bang. Dia turun bawah. Lepas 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 lepas. Bulan tu ada kisah, aku mahu tengok bulan babi lah. Aku dekat order. Aku dah bulan tu, bodoh Lucia. Betul lah nak ulang tanda kisah ni. Dia kamu belah sana lari. Boleh gambar. Lepas tu flap letak dalam ni, boleh orang tahu. Mana rumah ada sini rumah? Depan. Ujung kat flap ni. Mana dia orang pergi gua ni? Ramai kan? Harun. Harun, oh, Abel. Ha. Ah,
Harun mungkin kau sendiri. Hehehe. Ada dua. Dia pering lah. Kepala bawah pula. Cibai. Di kanan kau ni? Kanan eh. Babi pedih, Sen. Pedih eh. Ini aku tak tahu pula sini. Kimak tu. Eh, flat. Tuh, tolong dia flat. Flat taken. Tawa-tawa, tawa-tawa. Tadi. Mana Udo? Mana dia? Video. Kanan, kanan, kanan ni, kanan ni. Nah, ada tu. Mimit. Team victorious. Yeah, off you.